Kanoha kalau kita bercakap tentang dia, dia, dia orang ni dia orang tak nak terima. Banyak di bangunan-bangunan toki-toki atau majikan kalian yang menerima parti. Kalian menganggap aku kenapa selalu ikut campur Malaysia, hal Malaysia. Kami Malaysia tak payah ada orang luar ikut campur lantak ke orang lah cakap apa. Ah begitulah kita takutnya orang-orang sebegini berada di Malaysia. Sebab perangai dia di kampung dia bawa ke sini. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya, Zainal Satori. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari marah bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. ini memang tak boleh dikasih nasihat. kunoha memang tak tak nak dengar bila kerajaan Malaysia bagi tahu dengan kebenaran. Bahkan ini ada salah satu orang Indonesia yang selalu yang selalu ulas keburukan-keburukan yang berada di Malaysia dan akhirnya kena sekolahkan makcik dari Malaysia sampai koyak dah muak deng Orang-orang Malaysia, makcik Malaysia ini dah muak dengan budaya-budaya konoha, perangai-perangai dari konoha dibawa ke Malaysia. Di negara semua sama, di Indonesia di negara seluruh dunia sama tidak diperbolehkan masuk ke negara seseorang tanpa mengikuti jalur yang betul. Tapi kalian juga mempekerjakan mereka, jadi jangan selalu salahkan pati, pati dan pati, salahkan agen kalian. Ejen yang tidak bertanggung jawab, yang selalu menipu, katanya bisa membuat permit di dalam Kemudian di sana masuk, mengikuti visa melancong, katanya bisa membuat satu permit Sampai di sana disuruh kerja sendiri Gimana mau membuat permit? Katanya ini, katanya itu, ikut majikan ini, sampai sana kena tipu Ejen melarikan diri, sudah tidak mau mengurus uh, warga asing yang dia bawa masuk Akhirnya mereka jadi kosongan Sudah sampai di, di Malaysia nggak mungkin dia balik Akhirnya mencari kerja Dan di tempat kerja pun menerima pati Banyak di bangunan-bangunan Toki-toki atau toki majikan kalian yang menerima pati Kalian menganggap aku Kenapa selalu ikut campur Malaysia Hal Malaysia Kami Malaysia tak payah ada orang luar ikut campur Lantak ke orang lacak apa Aku tak aku tak peduli Kau ingat aku takut Apa yang aku cakap nih Aku memberikan info kepada mereka Yang tidak tahu jadi tahu Dan apa yang aku omong selama ini itu fakta di lapangan tuh fakta, kalian nggak tahu sebenarnya walaupun orang Malaysia kamu kamu kalian tuh nggak tahu. Oke okay, oke, okay. gini bang ya, yang abang cakai ini ada dua poin. Yang pertama, agent yang menipu orang Indonesia dikasih iming-iming yang terlalu manis membuat warga Indonesia terpancing lalu menjadi pekerja pati ataupun mendatangkan tanpa izin TKI ilegal. Oke. Okay. Agent yang ambang kata itu orang Indonesia sendiri yang menipu orang Indonesia. Tapi kenapa disalahkan Malaysia? Dan Malaysia ataupun bos-bos di Malaysia itu memperkerjakan pati bukan memanfaatkan tenaga orang Indonesia, Mang. Akan tetapi merasa kasihan. Saya cukup lama juga di Malaysia, ada 8 tahun dan saya banyak cakap-cakap ataupun mencari pengalaman-pengalaman orang pati yang dah masuk ke Malaysia. Dan saya juga meminta pendapat kepada warga tempatan Malaysia. Orang-orang Malaysia itu mempekerjakan orang Indonesia ya, saya ulang lagi, itu sebab kasihan, bukan memanfaatkan tenaga kita. Orang Malaysia, bagi tahu kepada pati ataupun berangkatan asing tanpa izin, memberikan pekerjaan agar punya uang untuk balik ke kampung halamannya ke Indonesia. Itu akan tetapi, ketika orang Indonesia ini dikasih kesempatan, dikasih kelebihan, dikasih kenyamanan, ada. Yang besar kepala sampai ramai orang Indonesia, kawin ataupun nikah dengan warga tempatan Malaysia itu hanya dimanfaatkan. Ini yang membuat makcik Malaysia itu murka. Macam mana videonya? Kita, think. Kita lanjutkan dulu bersama-sama. Hmm. Nampak tak video tu? Kan? Terbongkar demi Apa kata Okey. Ah uh, Fakta yang mengatakan Puak-puak ni masuk Kan? Sanggup buat apa saja Betul tak? Kanoha kalau kita bercakap Tentang dia, dia orang ni Dia orang tak nak terima Kejap ke belakang ni uh, Immigration buat kerja dah kau tunggu je hujung minggu Sabtu Ahad lagi dahsyat. Tiap-tiap hari tu memang dia orang buat operasi pun. Kan? Tapi korang ni macam rasa uh, yelah tak apa. Ada orang takkan dapat tangkap aku. Kan? Tapi kau tengok. Lagi kita buat pembersihan lagi galak nak masuk masing-masing. Nampak? Dia orang sanggup bayar RM1,500 satu kepala. Naik tekong berimpit-impit masuk sini. Itu pun korang nak juga korang masuk secara halal tu. Yang kau kata kau masuk ada dokumen tu. Macam tu. Dan kau rasa macam yang orang Malaysia, yang lelaki Malaysia ni kau rasa engkau berkawan dengan perempuan Kanuha hmm. sekarang jebeng-jebeng yang ada kat Malaysia ni. Rasa dia orang masuk secara sah tu? Hati-hati. Eh? Ah, ada banyak video yang oh, immigration wow. buat penangkapan tu dekat pusat-pusat pelacuran ada tu menangis-nangis bila ditangkap. Bila dipeksa, duduk kat Malaysia ni ada yang lima tahun, ada yang sepuluh tahun, ada yang dua tahun. Duduk kat sini, bila kita minta pasport, ada je alasan. Ha. Kau tak ada pasport dan dokumen, kenapa kau bebas mengayau dekat ha, uh, luar? Satu lagi, ada yang ditangkap tu kat pusat pelacuran. Hmm. Lepas tu Macam-macam alasan -macam kau nak Dekat orang yang berusia Kau ingat orang Malaysia bodoh ha? Kau kata kau datang sini nak bekerja Datang bekerja tapi kenapa dekat pusat pelacuran Tu sebab aku ingatkan orang bangsa aku orang, orang Malaysia Kau orang ni pandai tu ha, Kau orang masuk sini kau buat kerja apa saja untuk kelangsungan hidup kau orang. Bila kau orang dah dapat seseorang di Malaysia ni, ya, yeah, contoh eh lelaki Malaysia atau perempuan Malaysia kat sini, hmm. kau akan bagi orang kata uh, benda yang manis-manis hmm. dia dekat orang-orang yang kau dah dapat tangkap. Oh. Kau dah dapat orang tu, kau sanggup buat apa saja, kau akan tunjukkan yang kau paling-paling suci. Ha. Tapi sebenarnya kau dah ada kat Malaysia ni dah dah pernah buat kerja macam-macam tapi tak nak mengaku juga itu sebab aku cakap dekat orang orang Malaysia ah terutamanya lelaki tempatan begini kenapa aku orang kata rim apa ni bagi pencerahan kepada orang lelaki tempatan wanita tempatan eh jangan terpedaya dengan orang ni dia masuk dah kosong. Tak ada latar belakang kesihatan pun kita tak tahu. Penyakit apa yang dia bawa pun kita tak tahu. Ya. Yeah? Tiba-tiba kau nak halalkan kawan tu. Yeah? Atas alasan tak mau melakukan zina. Dia orang sini dah satu orang melakukan zina dah. Ha. Macam mana tu? Kau nak ke lebih-lebih orang yang telah dicelup sana sini? Nak ke? Ha? Jangan kau cakap Orang Malaysia pun Tak, masalah Sekarang ni pendatang asing Tanpa izin ni Yang kita tahu dari badan negara dia Dia adalah pembawa virus HIV Faham? Sebab itu kita Menyekang diorang ni semua Supaya tidak bebas Di dalam Malaysia Kau tengok apa dah jadi sekarang Kalau pok-pok ni masuk Secara harap Dekat Bukit Bintang Dekat Aisatan tu Dah ada pula berjoget-joget Dekat City pun Dah ada buat joget Eh, kalau nampak kat aku Memang aku tegur Ah, tetapi kalau rakyat Malaysia nampak puak-puak ni Kalau dah start menari-nari, berjoget-joget Begitu, tegur Sebab kita nak buat apa-apa pun, kita kena ada permit Macam kita nak buat event baru-baru ni Kereta api sorong, kita kena ambil Ambil permit tu Ha? Ingat mudah ke kita nak buat event macam tu? Macam kita orang Nak pergi uh, buat perhimpunan aman Kena minta permit tu Bukan senang-senang Nak buat susu hati kat Malaysia ni Ah tapi kalau kanuha ni eh tak kira dia. Tapi kalau korang nampak puak-puak ni ada buat perkumpulan menari-nari korang tegur. Iya ya, ya. Kita ada hak menegur. Sebab kita nak buat apa pun ikut undang-undang Malaysia, kita perlu ada kebenaran minta kebenaran. Bukan sesuka hati kau nak menari depan ke SCC menari depan hmm. eh kalau nampak kat aku. Nampak kat aku ni. Oh. Memang aku tanya. Ada dapat permit tak? Ada dapat kebenaran daripada polis tak? Kau nak menari menari berkasak kat sini menyanyi. Kau ingat apa? Nak tunjuk oh KL ni uh, bebas untuk kau orang buat sesuka hati. Ha? Itu sebab Konoha ni mana-mana pergi dia buatkan buat pangai. Tapi ingat, orang Malaysia takkan diam kalau kita orang nampak especially ada mata-mata memandang, kita akan pastikan dihentikan serta-merta. Kalau ini berlaku, video-video tu kami akan hantar ke kedutaan. Ya? Yeah? Ajangan buat susuk hati. Ah kepada warga negara Malaysia eh. Beware. korang kalau korang ni nak sangat pendatang asing ni sebagai isteri, make sure orang yang masuk ni secara legal. Bukannya secara haram yang kau dapat oh kesian. Dia orang kat sana susah, keluarga dia susah. Kalau dah susah, maknanya dia orang ni tak ada duit. Kenapa dia datang berbondong-bondong masuk kat Malaysia? Kenapa dia masuk secara haram? Kalau dia kata negara dia kaya, kenapa Kenapa dia orang masuk sini tak mampu nak buat uh, nak beli pasport, tak mampu nak buat permit. Cuba kau fikir kat situ sudah. Kalau dia orang kata dia orang kaya kat negara dia, yang kaya tu bukannya etnik-etnik yang uh, orang kata etnik-etnik yang datang masuk kat sini ni etnik yang yang, yang orang susah. Yang ni suku apa aku tak tahu yang masuk ni. Ah ha, kalau yang kaya tu yang jenis keturunan-keturunan ha, Tiongkok apa benda tah, keturunan Cina. Ah ha, Jawa. Yang masuk kat sini memang semua miskin-miskin. Yang tak ada pelajaran. Yang kehidupan dia orang memang susah. Kalau kau orang kata kau orang tu kaya buktikan. Aku tak nak cerita buktikan dengan kenyataan fakta kau masuk. Ah ha, tengok tadi video tadi. Ah ha, caranya Ha, kau bayar kat Tekong RM1,500 Dah boleh masuk Malaysia Bayangkan 100 kepala 1500 Kalau dah uh, 2300 230 orang dah berapa dah Tekong ni kaya Kan Tu pun tak boleh nak tiba kenyataan Kata juga Malaysia macam-macam Bukan -macam. hmm. orang yang masuk sendiri lah Secara haram Lepas tu kita orang nak cakap juga Yang kau tu uh, kerja halal Apa salahnya mencari rezeki di sini Eh apa benda kau cerita ni Otak kau mana otak Cicir dekat lantai dah Tu sebab kita orang cakap kau ni IQ 78. Bila IQ 78 berkata-kata, ah ha, ni lah dia jadi dia. Ah ha, ya orang Malaysia pula backup lepas tu ada pula jadikan dia laki jadikan bini. Itulah tujuan utama dia masuk kat Malaysia ni. Selagi dia tak dapat jadi toke selagi dia tak dapat jadi orang kata orang yang sembedi kat Malaysia ni dia orang takkan balik. Ah, ha, itu sebab aku menyeru ah ha, orang Malaysia jangan lagi terima lagi orang macam ni sebab dia orang ni kosong. Bila kosong, kita macam-macam yang kita kena hadap. Ya. Tolonglah. Image Malaysia dah teruk dah oh. dengan dia orang ni. Tolonglah. Ah, ha, kau tengok sajalah dekat coket dekat apa semua tu. Yang gelandangan yang yang mis yang minta sedekah tu bukan orang Malaysia tau. Bukan orang Malaysia. Kalau tidak JKM dah buat pem pembersihan dah. Kalau Malaysia kita ada kan tempat dia transit kita tu kat Jalan Pahang tu, rumah tu asrama untuk orang-orang yang gelandangan yang tak ada rumah sementara, tak ada pekerjaan kita ada sediakan untuk dia orang. Ha, jangan jangan percaya lah yang dia orang minta sedekah betul itu bukan orang Malaysia. Tolong. Itu adalah pendatang state asing tanpa izin. Ya. Yeah? Tolong eh. Ha, tolong alert benda ni ya, eh? rakyat right, Malaysia. Kalau ada nampak orang berjoget-joget dekat KLCC ke dekat Bukit Bintang ke ya, eh? ha, ada orang tu semua tiba-tiba sekelompok menarik oh. Tolong tanya Dah dapat permit ke belum Kebenaran ke belum Untuk membuat satu-satu acara ni Ha itu je kita Ini tempat ni bukan bebas Kita ada undang-undang Ikut undang-undang Malaysia Sebab diorang ni suka melanggar undang-undang lah Yang makin menjadi-jadi diorang dekat dalam Malaysia ni Okay uh, Hari ni topik kita benda yang sama Tetapi lagi isu yang panas Aku bagi uh, Apa saja yang berkaitan tentang orang asing ni hanya kepada okay. warga negara ku ya Korang kena ambil tiba Apa yang berlaku sekarang di Indonesia ya? Uh, tak salah aku 2-3 hari ni Tengah viral tentang Seorang penduduk Yang di situ uh, Ada rumah Aku tak tahu rumah dia sendiri kau Pak Yamin ke Yang viral dah sekarang Tentang dia dikeronyok oleh uh, Seorang perempuan Iaitu dia pemilik Kereta sewa ke rental car kan nama dia Sahara rental car ke ok bila aku mula-mula aku tak faham kronologi cerita dia tetapi bila aku amati bila aku tengok uh, Pak Yamin ni bercerita dah ada broadcast dah diundang oleh siapa tak aku lupalah arti tu ya eh? dia dia memang famous dia banyak uh, bagi damaikan orang punya dia juga kalau benda tu berlaku di Malaysia kan kau rasa perempuan yang berduit macam ni eh aku rasa orang Malaysia tak buat lagi eh uh, hmm. ada suami Outstation station dalam pada masa tu rumah tu pula orang kata tempat dia buat maksiat oh wow. Uh, ya yeah. cerita dia banyak betul timbul selepas podcast tu tiba-tiba uh, uh, ada pula bukan seorang dua lelaki yang tidur dengan dia ada lagi berderet bawah tu. Jadi kat sini kesimpulannya kalau kau betul lah eh kau orang ni berkahwin dengan orang aa, Indonesia. Aa, yang keturunan keturunan ni aku cakap ni kebanyakan daripada Madura. Yang perempuan tu tadi Madura. Lelaki dia aku tak tahu dari lah Ah ha, tapi dia kata dua, dua dua daerah ni problem. Ha. So bagi aku kalau benda ni berlaku di Malaysia kalau kita tak bendung Orang sebegini berada di dalam Malaysia ha? Aku rasa engkau orang punya laki Senang-senang digula -gulakan. Laki kau pergi out station Dia buat kerja sendiri kat rumah ha. Lepas tu Ada jiran jadi mata-mata CCTV Yang selama kini jiran tu Bagi kau peluang Letak kenderaan Dekat depan rumah dia Tapi tu rumah dia kan tempat laluan dia di di orang kata di di sekat. Kenapa? Ah begitulah kita takutnya orang-orang sebegini berada di Malaysia Sebab hmm. perangai dia di kampung dia bawa kau sini. Oh. Nampak tak kat sini? Melakukan aktiviti uh, maksiat ke aktiviti a uh, menduakan laki ni dah biasa kat dia orang. Takkan kau tak nampak kat situ? dah berapa banyak video yang menunjukkan isteri-isteri kat sana uh, dikecewakan oleh suami diorang ada perempuan merampal lelaki diorang nampak tak kalau orang miskin macam mana dikerjakan oleh oleh uh, pasangan diorang walaupun perempuan tu kaya sekalipun bab-bab begini rampas merampas tetap ada memang sifat diorang suka merampas jadi aku nak ingat kau orang Malaysia, lelaki Malaysia. Kau orang tak nampak apa yang kita dah di, Dimomokkan dengan video-video dengan contoh kapak Yan Mim kena fitnah. Satu hari masa nanti kita ke kalau kita tak bendung benda ni akan merebak kat Malaysia. Sebab itu aku tak suka budaya begini. Tak suka budaya yang bukan-bukan daripada negara Indonesia ni. Kalau i, budaya ni kau buat Dekat negara orang, macam ni, tak mustahil orang yang keliling kau, huh, lanyak kau. Sebab tu, aku cakap dengan korang, korang ni tak sedih, tak sedar diri tu. Jenis oh. tak tahu diuntung. Jenis tak sedar diri, datang masuk dalam Malaysia sebagai pendatang haram. Tiba-tiba kau rampas pasangan orang Malaysia dekat sini, kemudian kau acah-acah jadi macam orang Malaysia kau oh, jadi besar kepala. Inilah contoh. Ini dah luhanya ada contoh. Kebanyakan yang besar kepala ni kan, jenis dengan bini-bini yang berkahwin dengan orang Malaysia atau lelaki yang kawin dengan orang Malaysia, dia jadi besar kepala, dia boleh meninggi ninggi suara. Dengan kita-kita sekali dia jadi kurang ajar. Seolah-olah dia kebal. Seolah-olah dia oh. ada kebal yang besar. Padahal engkau orang ni sebenarnya hanya menumpang pasangan masing-masing ya yes, sini yes, yes, bukan yes, boleh yes. buat apa pun sedar diri datang daripada negara miskin ah ha? kemudian bila dapat dia orang Malaysia kalau tidak kau takkan masuk di Malaysia ni hmm ha dapatkan pasangan kat sini gigih oh. nak berkahwin dengan orang sini sebab sasaran kau akan mencari lelaki-lelaki yang kehausan puking kau dia akan berkahwin dengan kau kau guna macam-macam cara tu Itulah dia... kanoha. Kalau tak kena puking kau... Yang busuk hanya ni... ah Gunakan benda-benda yang tak betul syirik ni... Takkan mustahil orang Malaysia akan lekat dengan kau. Tapi kalau ada orang tu... Kuat iman ni dia tak akan melayan. Itu sebab aku memberi... Memberi penjelasan dan pencerahan kepada orang Malaysia. Berhati-hati dengan orang-orang begini. Orang begini... Sifat dia memang begitu. Sifat dia... Suka... Hak orang masuk secara percuma tidak mahu aa, orang kata melakukan apa-apa manusia sebegini wanita asing atau lelaki asing yang cuba untuk dapatkan tempat di Malaysia dengan dengan, dengan mengambil aa, pendekatan dengan berkahwin dengan orang rakyat Malaysia untuk semata-mata pertama dia sebagai provide, kita ni aa, dia pun mencari orang provider dia bergantung kebergantungan kepada orang yang boleh berbuat uh, sesuatu di dalam aa, negara. Contoh di Malaysia ni lah. Kita ni jangan jadi bodoh. Kita jangan jadi terpana dengan cakap-cakap manis diorang. Kalau di tempat diorang dia, dia dah bahasa, uh, menduakan lelaki, uh, menjadi seorang yang tidak setia, kau orang ambil diorang jenis sebagai bini pula di sini. Hmm? Kau boleh cakap orang Malaysia pun tidak setia sekuang-kuangnya. Kau punya harta, Eh? Tak adalah orang kata dikikis begitu So, kurang-kurangnya kita ada Mahkamah untuk menentukan Siapa yang layak dapat aa, Harta sepencarian Kalau kau kahwin dengan orang asing Kalau kau kahwin dengan orang asing ah, Aku tak tahulah Macam mana Kau terlampau sayang nanti Kau keluarkan kedua-dua asing kau Kau keluarkan duit kau Kau bagi kat bini kau Kau percaya dengan bini kau Padahal Dia dah susun strategi. Ha? Nak lari dengan boyfriend dia. Kau tahu? Kau tahu ke? Tak tahu kan? Kalau dia balik ke negara dia, kau dapat cari. Sama juga wanita Malaysia berkahwin dengan orang asing. ah ha? Dengan contohnya lah Pak Pakis dengan Bangala. Kalau dia orang tu lari, dah dapat apa yang dia nak. Adakah kau dapat cari dia orang kat negara dia? Sebab itu, aku memberi penjelasan ni pencerahan kepada warga negara Malaysia berhati-hati sekarang ni kita kena alert dia datang Malaysia bukannya hanya untuk bekerja tetapi hendak kalau boleh hendak dapat semua apa yang kita ada sikit hari oh. lagi kita akan jadi macam Palestin kalau kita tak kawal ha kita akan jadi Palestin percayalah Itulah cara cara Zionis seperti begini masuk meresap di dalam Malaysia. Kau oh, tengok dia punya pemerintah sekarang dengan siapa? Jadi kau nak terima juga orang begini. Ha? Ha kau nak terima juga. Dah billboard dekat sana, dah letak signboard punya besar dekat US. Siapa di dalam signboard tu? Presiden mana yang ada berada di dalam signboard tu? Jadi berhati-hati dengan puak ni kita akan mungkin terjadi seperti Palestin. Oh. Cayalah cakap aku. Mulai sekarang kita bentras puak-puak ni. Kita bekerjasama dengan Jabatan Immigration. Bagi maklumat, NGO-NGO pun sekarang dah rancak bekerja. Kalau sesiapa menghalang NGO buat kerja, kami rakyat Malaysia di belakang NGO. Siapa pun korang, kami tetap akan menyokong NGO sekarang. Sebab kerja doang bukan melindungi orang asing, tetapi membentrah dan mencari kebenaran. Siapakah dalang di sebalik diorang ini semua? Okay geng, di sini saya akan memberikan sedikit tambahan geng ya cerita ini sesuai dengan pengalaman saya ketika saya berada di Malaysia. Banyak orang Indonesia itu yang menikah ataupun kawin dengan warga tempatan Malaysia. Bahkan ada juga orang Indonesia yang masih sangat muda. Uh, rela menikahi perempuan yang dah berumur di Malaysia ataupun warga tempatan Malaysia tujuannya, ini memang benar-benar busuk Din. tujuannya itu memanfaatkan warga tempatan Malaysia uh, biar dia orang itu desainnya mempunyai IC ataupun KTP ya lepas itu buat bisnis di sana merampas wanitanya dan mem... apa ya... Intinya itu minta, intinya itu menikah dengan orang Malaysia itu hanya minta perlindungan. Karena dia orang itu tahu di Malaysia itu begitu mudah bila uh, membuka usaha, begitu mudah nak mencari pekerjaan. Inilah contoh-contoh orang yang tak tahu terima kasih. Dikasih hati minta jantung, geng. Ini ya. Geng, jadi cerita sampai sini saja itu sesuai dengan pengalaman saya oh, saya yakin orang Malaysia itu cerdas-cerdas otomatis kini dah tahu ya jangan hanya memburu nafsu tapi coba pikir dengan akal sehat ataupun juga tak harus tahu macam mana perangnya perangnya warga asing yang berada di Malaysia dan itu bukan terjadi kepada orang Indonesia saja bahkan orang Pakistan itu pun ada juga yang mempunyai mindset seperti itu kan Teruntuk orang Malaysia, macam mana tanggapan korang mengenai hal macam ini? Coba terus di kolom komentar dan berjumpa kembali di video saya yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.